Bos. Sup. Bos, ini perkembangan program yang akan berlangsung pada bulan depan. Okey, cantik. Jadi apa yang kita perlukan? Saya memerlukan 25 speaker, 4 mikrofon dengan 1 mixer, Bos. Dengan saya, awak ambil je. Yang penting event meletup. Habis cik, tak payah isi borang ke? Yang penting event meletup. Kemasan menyinar di sekitar arena, keyakinan menyinar, angkat tangan bersama. Angkat tangan. Tahniah, saya akan pastikan nama awak. Kasih dan si. A few moments later. Bos, kita ada masalah ni, Bos. Apa masalahnya? Speaker kita hilang gua, Bos. Itu bukan masalah saya. Saya nak awak dapatkan speaker tu juga. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one who had to sail. I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh. I was broken from a nightmare, shook of my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, shook of me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... Jadi kami telah pun semak. Dua speaker telah hilang. Boleh kami tahu mana speaker tu? Speaker tersebut hilang waktu event meletup. Borang mana borang? Awak dah isi borang? Oh, saya pun tak suruh saya isi borang. Jadi saya keluarkan je lah barang-barang tersebut. Saya cuma mengikut arahan. Saya tak peduli. Awak pegawai aset, awak bertanggungjawab. Tapi Encik, awak bersalah. Awak bersalah. Awak salah. Awak salah. Awak salah. Bukan dia majoriti ini ku menang lagi. Ada pun.